너무 올라가. 아까도 날이 북한이시도 안주아. 아이사람아이쿠 케이팔입니다. 아메리카 스페셜 우미샤 마즈나 바카이 세스 레디 내가 한바시기야 punya baby cushion. Okay, dia ni pun comel. Ini Michelle tak pakai apa-apa kat muka. Awak kena make up betul. Bagi rata lah. Tutup semua ni. Kita mulakan dab-dab blue. Cucuk dah mati. Tengok perbezaan dia. Nama lah apa ni. Kat rumah. Bawah pula kita mula. Betul lah. Ya, tengok ni. Betul lah ni. Saya ni muar paling terkenal sekali. Satu bukit bintang kenal saya. Tahu tak? Full coverage muka kita. Comel? Tengok. Comel? Dah. Haa, siap dah. Touch up daripada muak asli. Next kita pakai ni memang senjata wanita lah. Ni Genchu 02. Kat mana? Bibi. Kat kaki aku tak. Dia apa saya ni? Sabar dulu. Aduh ya. Baguslah. Macam punya bintik-bintik semua hilang. Lepas tu sesuai untuk kulit kita yang orang Malaysia ni. Kalau kan dia masih kelabu. Tapi yang ni okey je. Untuk wanita-wanita di luar sana. Memang sangat sesuai untuk wanita yang nak make up cepat-cepat. Ini memang best. Saya selaku muak asli. Saya teruskan. Orang dah cepat-cepat, okay?